dead. Black, 23. Black. Set. Red, 42. Set. Red, 23. Set. Black, 33. Blue, 42. Pass interference. Set. Black, 23. Touchdown. Set. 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 Set.
Blue, 42. Blue, 42. Set. Set. Blue. First down. Set. Red. Set. Blue, 23. Set. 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 Blue, 33. Set. Red, 33. Red. Set. Blue, 33. First down. That's the end of the first quarter. Set. Set. Blue. Thank you.
set. Set. Incomplete. Set. Hut. Set. Blue, 33. Set. Set. Red, 33. Blue. Incomplete. Set. Red. Set. Blue, 42. Set. Red. 42. First down. Set. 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 Set.
First down. Set. Blue, 23. Set. Red, 23. Black, 23. Set. Set. Red, 23. Blue, 23. Set. Red, 33. Set. Set. Thank you.
Set. Blue, 23. Time out. Set. Incomplete. Halftime. Set. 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 Back. Set. Red. Set. Black, 23. Set. Black, 33. Incomplete. Set. Blue. Set. Red, 23. Set. Blue, 23.
Set. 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 Blue. 23. Set. Set. Black. 42. Touchdown. Set. It's no good. Touch that. Set. Black. 33. Black. Set. Red. 33. Incomplete. Set. Black. 42. Set. Red. 33. Oh,
Set. Set. Blue, 42. Black. That's the end of the third quarter. Set. Blue, 23. Red, 33. Red. Set. Blue, 33. Black. Set. Blue. First down. Set. Red. Set. Blue, 23. Incomplete. Set. Black, 42. Jack. Set. Blue, 33.
touchback. Set. Black. 42. Blue. 42. Set. Red. Set. Set. Black. 42. Set. Red. 42. Set. Red. 42. Touchdown. Set. Set. First down. Set. Down.
Set. Blue. Set. Black. 42. Set. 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 Red. 23. Incomplete. Set. Blue. 42. First down. Time out. Set. Blue. 23. First down. Time out. Set. It's no good. Set. Time out. Set. Black. 42. That's the ball game.